Selepas keluar daripada Bandar Danang, kami mula mendaki gunung yang berada di persekitaran Danang untuk menuju ke Laos. Pemandangan cukup cantik, tuan-tuan, daripada atas ni menghadap ke laut lepas China Selatan. Cukup cantik. Perjalanan daripada Danang menghala kesempadan ke Laos, jalannya empat lorong, tuan-tuan, dan dua lorong, cukup cantik, dan kenderaan seperti kenderaan kereta amat berkurang, yang ada cuma lori berpacuan empat roda dan motosikal bagi beberapa tempatan. Sepanjang perjalanan kami melihat pemandangan yang cukup indah. Sekarang ini kawasan sungai di bawahnya dan gunung-ganang di sekelilingnya. Kenderaan tidak banyak, tuan-tuan, ya. Jalannya pun cantik dan lancar perjalanan kami. Pada sempadan Vietnam, iaitu Lao Bo, dan akan menguruskan semua urusan keluar daripada Vietnam ke Laos yang dipanggil Bandar Dan Savan. Daripada Bandar Dan Savan, kami akan meneruskan perjalanan ke Bandar Savanakhet, iaitu lebih kurang 200 km lebih yang bersepadanan dengan Thailand.